Kanan terus. Okey, aku bantah kanan. Eh, bantah kiri, kiri, kiri. Bang kiri. Bang kiri terus. Okey. Bang kiri, bang kiri. Mampus lah, berapa orang on je lah. Bantai kiri terus. Bantai kiri. Kiri, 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 kiri. Bagi kiri. Macam macam 15 ni. Kita set dia. Tak, ini pian punya. Ha? Pian punya. Sorry? Pian punya. J J J. Farid. Dia orang sebab ada seorang perempuan. Ni oh dia ambil. Lempar. Position! Position! Farhad! Farhad! Center temple! Center temple! Center temple! Center temple! Snake! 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 Snake in line! Snake! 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 Snake, guys! Okay. Do
Romito! Position, position! Robe! Position, Robe! Thank you.